Okay, Assalamualaikum. Okay, insyaAllah minggu ni Mi Tok buat tajuk panjang jisim dan isi padu cecair. Sebab minggu lepas Mak Alimah ada bagi Google form untuk Google quiz tu kan, untuk buat ulang kaji sikit. Dan tengok macam banyak lah awak boleh markah tinggi. Jadi rasanya boleh kot untuk antum cuba jawab kertas 1 muka surat 20 sampai 23. Okay, jadi siapa hok tak ingat ko, sebab tajuk ni kebanyakannya memang antum belajar dah jauh 4 dengan jauh 5. Ni hanya untuk ulang kaji je lah. Okay, boleh kan? Jadi siapa hok tak ingat tu boleh Mak Alimah akan tunjuk cara lah untuk setiap satu ni. Okay, okay, jadi kita boleh tengok soalan 1. Soalan 1 antara berikut, antara penukaran unit berikut yang manakah yang betul? Jadi kita boleh buat satu persatulah. A 26 liter 70 ml. Okey. 20 jawapan dia dia bagi sini ml kan. Jadi hak ni ml dah. Tak payah tolak tu. Jadi kita tukar hak ni. Liter kepada ml kena darab 1000. Jadi 26 liter darab 1000 sama dengan 26,000 ml. Okey. Jadi hak ni 26,000 ml tambah dengan 70 ml. Antum akan dapat 26,070 ml. Jadi kalau tengok sini salah lah kan? A ni salah. Okay, B pula. Okay, hop B. Buka jadi pen. Okay, B. Lagi ni. Okay, B 2 1/4. Okay, 2 1/4 liter. Sorry, liter. Okay, Gana nak tukar pecahan kepada ml, pecahan liter ni kepada ml eh. Kalau ni Mak Alimah banyak kali dah tunjuk ni. Ingat eh, 1/2 sama dengan 0.5. 1/4 sama dengan 0.25. 1/5 sama dengan sifar 0.2 liter. 1/8 sama dengan sifar 0.25 per liter ni. 1/10 sama dengan sifar point 1. Okey. Jadi 5 ni antum kena ingat. Okey, 1/2 sama dengan sifar point 5, 1/4 sama dengan sifar 0.25, 1/5 sama dengan sifar point 0.2, 1/8 sama dengan sifar 0.125 dan 1/10 sama dengan sifar 0.1. Jadi hak ni 1/4. Ha ni kan? Jadi hak ni Mak Alimah tukar jadi sifar 0.25. Jadi sebenarnya 2 1/4 sama dengan 2.25 liter. Okey, nak tukar kepada ml, liter nak tukar kepada ml darab 1000. Jadi 2.25 darab 1000 1 2 3. 2250 ml. Jadi betul ke tak? Betul. Jadi tak kira lah hak lain hak ni ni. Nombor 1 jawapan dia B. Okay. Okay, kalau hak ni, kalau nak tengok juga C. Hak C ni ml nak tukar kepada liter kena bahagi 1000. 1, 2, 3. Jadi sepatutnya dapat 3.08 liter. Dan hak ni 1, 2, 3 titik di sini, sepatutnya dapat sifar 0.409 liter. Okay, hak ni sepatutnya tengok tahu dah ni, hak ni. Okay, soalan nombor 2. Soalan nombor 2 tengok ada ke apa ni? Pecahan ni, pecahan kena ingat lalu hak ni. Ni. Okey. Pecahan dia 6 1/5
meter. Okey, 1 per 5 ni sama dengan 0.2. Okey, hot ni ni sama dengan 0.2. 6 depan ni, dia akan jadi 6.2 meter. Okey, boleh eh? 1 per 5 ni tukar kepada 0.2. Tambah dengan 6 jadi 6.2 meter. Bahagi 2. Okey. Soalan dia bahagi 2. 6.2 meter bahagi 2. 2, 1. Okey, dapat 3.1 meter. Okey, tengok jawapan sini. 3.1 meter. Kalau maklumat tukar, okey, jawapan dia 3.1 meter kan? Tapi tak ada 3.1 meter sini. Jadi sini, okay, ni ke punya maksud dia? Sini maksud dia 3 meter 1, 2, 10 cm. Okay, 3 meter 10 cm. Jadi jawapan dia C. Okay, tengok soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 ni super juga. 2/5. 2/5, tengok balik sini. 1/5 sama dengan 0.2. Kalau dia 2/5, maksudnya kena darab 2. Jadi 0.4. Jadi sini 4.4 kg. Okey. 2/5 ni 4.4 kg. Okey, kalau maklumat tulis semula. Okey, sini gram eh. Jadi tukar semua kepada gram eh. Tukar semua kepada gram. 4.4 kg tolak tak tahu berapa sama dengan 3 kg 50 gram. Okey, sebab nak jawapan dalam gram, jadi maklumat tukar semua kepada gram. Maknanya tukar kepada gram kan lah. Darab 1000 eh. 1, 2, 3. 4,400 gram tolak tak tahu berapa sama dengan hok ni. Hok ni gram dah tak payah tukar lah. Hok ni kilogram tukar kepada gram. 3,000 tambah 50. 3,050 gram. Okey. Jadi 4,400 tolak berapa jadi hok ni? Kena tolak eh. 4,400 tolak 3,050. Okey, jadi jawapan dia 1,350. Okey, jawapan dia adalah D. Okey, soalan nombor 12. Super juga ada oh, tapi yang ni. Eh, alamak, tak nampak. Okey. Okey, support ni 3/5. Tengok balik dalam sini. Per 5, hak ni per 5 deh. Sama dengan 0.5. Per 5 ni, per 5 ni sama dengan 0.2. Tapi dia ada 3 depan. Okey. Sat. Okey. 1/5 sama dengan 0.2. Tapi kita 3/5 kan? Jadi kena darab 3. 0.2 darab 3 sama dengan 0.6. Okey, depan dia ada 1. Jadi 1/3/5 sama dengan 1/6. Okey, jadi 12 darab 1/6 sama dengan 12 darab 1/6. Kalau tak ingat bentuk lazim biasa, boleh buat bentuk kaki C. Bentuk kaki C 12 darab 1/6. Ni eh bentuk kaki C. Tak ada masalah antum nak guna mana eh. Okay, ni bentuk kaki C.
Okey, kalau tak ingat hot gini buat ni eh. Okey, ni ada 2 12 7 2 9 1. Tengok ada berapa nombor belakang titik. Ni titik ada so nombor kan? Jadi 1 titik. Okey, jadi jawapan dia 19.2 unit dia meter sini. Jadi sebab sini ni meter. Okey, sini meter, sini pun meter. 19.2 meter ada tak? Kita dapat 19.2 meter kan? Okey, 19.2 meter ada sini. Tak ada ke? Dia ada 19.2 cm salah eh? Sebab sini meter. Okey, meter nak tukar ke cm, darab serah. Terus 1 2 1 2. Jadi jawapan dia C. Okey, satu lagi. Okey, sama juga pecahan eh. Pecahan nombor 5 ni 3 3/4. Ada banyak cara nak buat ni. Okay, 3 3/4. Kita tukar eh. 3/4 ni, tengok dalam jadual tadi, 1/4 sama dengan 0.25. Okay, jadi kalau 3/4 kena darab 5, darab 3. Okay, hantar makin dapat 0.75. Tapi dia ada 3 depan. 3 3/4 sama dengan 3 ni tak depan. Kosong ni ganti dengan 3 7 5. Unit dia liter. Okay, dia nak ke apa ni? Suruh bahagi 25. Jawapan dia dalam ml. Jadi liter ni maklumat tukar kepada ml eh. 3.75 liter darab 1000. 1, 2, 3. 3, 7, 5, 0. Oh, tak nampak. 3, 7, 5, 0 ml. Okay, dia suruh bahagi 25. 3, 7, 5, 0 bahagi 25. Okay, maklumah nak senang. Maklumah kecil guna sifir 5 dah. Sini jadi 5. Sini 7, 35, 25. 0. Okay, boleh kecil lagi guna sifir 5. 1 1.25 150 ml. Okay, kalau tak kecil, kecil boleh bahagi perbiasa lah. Boleh bagi 3750 bahagi 25. Tapi kena tahu sifir 25 lah. Okay, jadi jawapan untuk nombor 5 D. Okay, maklumat video ni untuk dalam 10-15 minit sahaja. Jadi maklumat akan sambung nombor lain dalam video lain dah. Jadi jawapan untuk 1, 2, 3, 4, 5. Nombor 1 jawapan dia B. Nombor 2 jawapan dia C. 3, D, 4, C dan nombor 5 D. Okay?